Halo, pengang rumcak swa sekan cikon yang ni kita lupa video na ni kem dah lupa dia pelang ni nongkat pa. Ni kem dah awang dah awde awang cak kita masa. Ni kem na ya biar pelang sini yang sedang ni kem sanga kita macam nak sana ya blog video ko tayat tengah ni boleh ya biar pelang sedang sana. Mirang dah aw kita kikbok yang mana rumah tri tak kem na. Setelah ya niateo biarpun senga arwah palang batal lah samtang tangcin ya niatebor pengrang ansia nikimna angan nak sana video ko jual kahai nak song yangai bu biarpun ansia. Like, subscribe, and subscribe to our channel.